Kita nak ajar maya-maya dah 3 minit. Tak apa kalau pun 3 minit. Cara maya-maya dengan semua lapis pemuda-pemuda ni. Pemuda ada dak online ni. Pemuda-pemuda wei ada kedak online ni. Neh. Ada dak pemuda kita ni. Supaya kita boleh reti belajar semaya-maya. Ada setengah-setengah takut tak tak nah. Tak nah maya-maya. Pahala satu qirat Nabi kata, satu qirat. Kita pergi ziarah pergi menawak orang mati. Hingga siapa orang sudah mandi dan mau bawa mayat pergi masjid, kita pergi semayang mayat kali. Kali nak orang ramai-ramai. Nabi kata, falahu qiratun. Bagi dia satu qirat. Maka semayang mayat ni ada setengah-setengah tak reti. Amo tak reti ustaz mayat mayat. Baik no mayat mayat ni. Ha, ni pemuda kita dah. Nak ajar cara mayat mayat. Mayat mayat ni, niat. Dah. Takbir 4 kali. Baca petihah. Selawat Nabi, doa, saleh, tertib. Cukup. Cukup. Ha, bunyi banyak tapi pergi buat sikit je. Takbir. Kita pergi duduk dari orang mayamak. Rokok ada eh. Nama rokok pula tu. Tak ada rokok. Dari habis tu orang mayamak. Orang mayamak dia duduk apa-apa. Yang ada pelik sangat. Ha? Orang tak besok ada ikut sis sekali. Yang masuk duduk ramai tu. Kan rokok ni mancik duduk apa? Dia hundur sikit. Dia duduk jadi nak rokok. Duduk jadi nak rokok. Tak ada rokok ni. Kamu duduk rapat. Habis tu jangan pelik. Kau tak tahu besok lah. Bila kita bau nak terah mayat-mayat ni, kita tengok. Oh, orang duduk rapat mayat back ni weh. Ha, pasal tak ada rokok. Duduk rapat. Bila bunyi ta'imin kata Allahu Akbar. Belum ada ta'imin nak takbir. Orang ada istihar dulu. Cukup lagi weh. Cukup lagi. Mari belakang lagi. Mari belakang lagi. Orang duduk tengok tu. Cukup lagi. Cukup lagi. Mari belakang lagi. Baiklah nyalah stiker muka dia ni. Kok mana? Silak tekel kan nak murih pun ni. Kita tukar luar. Ni muka merah nyala ni. Dari stiker ni. Silak tekel kan nak murih ke apa ni. Eh? Kejuk lah. Kita tengok kadang-kadang keling tengok nampak lah merah nyala ni. Kejuk juga kali ku. Orang yang juga istihar panggil orang mari maya-maya ni. Cukup dah. Baru bunyi ta'imin kata. Ha, cukup dah. Mula-mula silakan. Allahu Akbar. Tak gitu. Ha, kita orang belakang ni takbir lah. Allahu Akbar. Masa kita takbir Allahu Akbar, niat aku ni. Saja aku maya atas mayak laki-laki. Kalau orang laki lah. Atas mayak laki-laki, pak takbir makmum kerana Allah. Ha, nak sebut fardu kifayah pun boleh. Saja aku semaya atas mayak laki-laki, pak takbir fardu kifayah makmum kerana Allah. Nah gitu. Oh panjang ustaz tak ada ingat. Ha gini, saja aku maya atas mayat laki-laki ni kerana Allah. Cukup. Tu kan ni. Nak hop pandak harakah ni sebab kita nak ngaji nak ajar 3 minit supaya boleh reti kalau ni. Saja aku tak maya-maya atas laki-laki ni, aku maya-maya laki-laki kerana Allah. Allahu Akbar. Tu hop pertama. Kali lepas pada takbir baca Fatihah. Tak kata ingat Fatihah. Fatihah itulah alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in hingga akhir. Baca Fatihah. Baca Fatihah duk dia bunyi untuk imam kata Allahu akbar takbir yang kedua. Allahu akbar takbir yang kedua. Baca selawat. Selawat bina ustaz itulah kita duk baca dalam tahiyat akhir tu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Oh panjang ustaz tu selawat. Anak-anak boleh tak? Boleh. Asal selawat ya. Asal selawat ya. Nah, ha, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sudah. Tu selawat panak-panak. Bawa bunyi takbir yang ketiga Allahu akbar. Tu imi takbir yang ketiga. Kita pun Allahu akbar. Gapo dah takbir yang ketiga ni? Doa. Doa bagi si mati. Baca ke mana ustaz doa? Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu. Hengok akhir. Oh panjang ustaz. Ada panak-panak. Ha panak-panak. Allahumma ghafir lahu. Anak lah tu. Nak pergi ketir dalam 3 minit. Allahumma ghafir lahu. Sudah. Oh panak. Oh panak. Dah nak panak. Ya Allah apunlah dosa mayat ni. Kalau mayat laki, kalau mayat wanita, Allahumma ghafir laha. Nah, ha, tu dah takbir yang. Takbir yang empat Allahu akbar takbir empat. Duk dia. Nanti bunyi takbir misalnya. Takbir kata assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Kita pun assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Selesai. Nah,
doa kali ni tekme doa kita amin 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 kah kapu akik mayat kita pun akik tak ada akik ha tunggu belakang mayat di atas mayat kubur amara tak kerti lagi weh weh pemuda-muda kita ni ha tu padahlah tu supaya kita boleh beramal dengan amale yang Nabi kata kita nawa orang mati lepas pada tu semaya atas mayat Nabi kata falahu qiratun boleh satu qirat. Ha, satu qirat. Kemudian Nabi sebut lagi pada hujung hadis tu. Wa man syahidaha hatta tudfana. Siapa-siapa dia bawa mayat, usung mayat, gi hatta mayat hingga siapa masuk dia ada lihat lihat. Dah gitu, falahu qiratan. Maka bagi dia boleh dua qiratan. Saat ni satu, patu ninggi hatta mayat kubur. Satu pula jadi dua qiratan, boleh dua qiratan. Lalu tu sahabat Nabi ramai-ramai tanya, "Wa mal qiratan ya Rasulullah?" Apa dia ya Rasulullah? Orang gi nawa mayat atas mayat tu boleh satu qirat. Kama dia ya hatta mayat siapa kubur hingga siapa mayat tu turun dalam lihat-lihat. Tane apa siap boleh pada dia dua qiratan. Sahabat tanya, "Apa dia ya Rasulullah qiratan?" Rasulullah jawab kata, "Mislul jabalainil azimaini." Satu qirat macam mana bukit yang amat besar pahala boleh pada dia. Deh. Apa dah tu? InsyaAllah adik-adik kita, pemuda-pemuda kita sekarang ni boleh-boleh belajar. Lepas tu jangan cukup sekat tu weh. Adik-adik pemuda jangan aku kerti dah malam ni mayat-mayat. Esok kalau orang mati aku nak mayat. Lepas tu malam ni doa, ya Allah ni matilah orang, ya Allah aku nak mayat. Jangan mancing gitu. Allah gaduh. Siapa kau doa-doa suruh orang mati nak terang mayat-mayat. Jangan main gitu. Apa nama dah gitu. Doa suruh orang mati nak terang mayat-mayat. Ya, okay, mati. Tapi kita ada dah lah satu ilmu malam ni. Ilmu supaya kita boleh mayat-mayat. Anak boleh pahala sangat mayat-mayat tu deh. Satu qirat. Kama dia hatta mayat pakubu. Satu pula qirat. Boleh dua qirat. Apa dia qirat? Nabi kata umpama bukit yang amat besar. Boleh dua-dua. Besar sangat pahala di sisi Allah. Itu deh. Ha ni nak waya jaga-jagalah. Kita orang muda ni kena banyak-banyak banyak-banyak kagak deh. Orang muda dah, orang lelaki. Kita orang lelaki ni kena bandar banyak-banyak benda sikit. Kita boleh kita orang lelaki ni deh. Kena belajar ajak muda-muda lagi dah. Jak umur kita 20 kena reti dah. Kena ada dah perkara hak basic dalam agama kita. Boleh jadi tu imam boleh, belah suara tak sedap pun. Deh, koma pun boleh. Ayat-ayat hak basic macam mana ayat kursi kita ingat. Deh. Surah-surah hak mananya tak ada panjang manalah kita boleh ingat gitu. Jamai budak-budak masuk atu mahale kita boleh halah baca ayat-ayat kursi halah halawi. Ni orang suruh baca ayat kursi jogi ambil kursi. Panak akan nak dia. Weh. Nampak akan piah hati. Apa? Ni budak ni jadi kan nampak mata belalak. Baca kursi ki. Ayat kursi ki. Ayat bayar bunyi kursi kursi. Kadang masuk dalam bilik makalah. Waktu ambil kursi hak keru tu. Orang tua tu apa buat dia nak kursi tak ni nak kursi. Dak suruh baca ayat kursi. Dah. Nampak aguan, nampak budak ni. Antara kita orang budak kena ada ni. Pemuda-pemuda kita lah ni kena plan-plan dari. Kena ubah dah sikap kita. Kena ada dah perkara-perkara basic dari agama kita. Boleh baca tu, boleh boleh jadi tu ini. Boleh kita jadi, orang panggil kata, neh, mayat-mayat pun keti. Haa, gitu. Eh, haa ni. Dengarlah weh, para wanita semua. Doa kunduri pun boleh juga dah. Tahlil tu. Pandok-pandoklah. Baca pandok-pandok. Koda-koda kita tapi jangan cukup sekat tu. Jangan cukup sekat tu boleh lah. Lepas ada ni kita belajar pula, kita hafal pula masa muda ni lah kita hafal kemas. Gigi kalau umur 40 50 gigi boleh anak boleh bini tak ada dah nak ngapa. Kepala otak kita banyak benda dah kena duk fikir. Fikir hak bini, fikir hak anak, kerja pula toke tu masuk. Deh, balah dengan kawan macam-macam masalah. Menyebabkan kita tak ada ruang nak bubuh perkara-perkara hak kita nak apa. Masa muda ni kita nak fikir apa benda ada banyak perkara nak fikir. Bini tak ada lagi. Anak mana ada dah. Tak ada nak fikir bab kerja tak ada. Jadi perlu untuk kita isikan perkara-perkara yang baik ni, isi doa, isi amalan, isikanlah perkara-perkara yang sepatut kita ingat dalam agama kita sendiri.